belakang motosikal, kecil di dalam kereta, takif di hadapan bas, dan martini di kedai kopi. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat datang ke rancangan Vibration Control. Pada hari ini, saya host anda, Dean Paladin. Dan pada episod ini, kita akan membincangkan bagaimana untuk mengawal getaran dalam setiap kenderaan bermotor. Seperti yang kita tahu, setiap kenderaan darat mempunyai komponen-komponen yang ada fungsi prinsip yang lebih kurang sama, iaitu sebuah jana kuasa enjin untuk menggerakkan kenderaan dan sistem suspension serta tayar sebagai pelengkap untuk pergerakan sesebuah pengangkutan. Secara umumnya, teori vibration dapat dikaitkan dengan persamaan di bawah. Ini bermaksud kawalan getaran dapat dikaitkan dengan sistem mass, spring dan juga damper. Untuk lebih lanjut, kita akan mengkaji komponen enjin dalam sistem motosikal. Ini adalah sebuah motosikal. So kita akan tengok bagaimana enjin daripada motosikal ini akan memberi faktor utama dalam penyumbangan vibration. Ini adalah bahagian enjin. So kita akan ada enjin, kita akan ada carburetor, kita akan ada silinder blok tengah ni, dan juga kita akan ada spark plug dalam bahagian belakang. So kita akan tengok daripada segi vibration yang terhasil pada enjin. So kita tengok daripada combustion, terhasilnya combustion. So dia akan gerakkan piston. Piston ni akan connect kepada crankshaft. So daripada pergerakan crankshaft tu dengan piston tu yang akan hasilkan vibration yang tinggi. So kita akan tengok daripada yang tinggi ni, dia akan tengok faktor sampingan lah untuk vibration pada enjin, iaitu kita akan ada spark plug, kita akan ada timing belt ataupun motor kita pakai timing chain, dan juga kita akan ada motor mount. Okay, untuk yang spark plug ni, dia akan hasilkan knocking pada silinder, so dia akan ada gangguan pada pergerakan piston. So kita tengok timing belt ataupun timing chain kita pada motor ni, dia functional untuk connect kepada crankshaft kepada camshaft. So anda ada, kalau kata ada masalah pada chain tu sendiri, dia akan bunyi dengsingan atau akan bunyi bising lah, ada hasilkan vibration. So untuk yang motor ni function dia adalah sebagai damper, yang mana kita tengok dia ada kedudukannya di antara enjin dan juga ada body ya, motor sendiri ya. So dia akan function dia untuk menyerap letakkan atau menyerapkan vibration daripada enjin tu kepada motor ni, pada penunggang. So kita akan reduce lah ni per vibration tu. So daripada enjin ni, kita akan pergi kepada suspension, di mana di sini suspension adalah salah satu aspek utama untuk mengurangkan vibration dalam sesebuah kenderaan. Ini amat penting bagi mengurangkan kebisingan serta meningkatkan keselamatan dan keselesaan semasa pemanduan. Sistem ini mempunyai dua komponen penting, iaitu spring dan damper, yang berfungsi untuk menyerap hentakan yang berlaku terhadap kenderaan sekiranya melalui keadaan jalan yang tidak rata ataupun melalui bonggol. Bayangkan, sekiranya kenderaan tidak mempunyai sistem suspension, kebarangkalian untuk struktur kereta gagal amat tinggi apabila hentakan diberikan secara mengejut semasa kenderaan sedang bergerak. Terdapat beberapa jenis suspension yang digunakan mengikut kesesuaian dan kegunaan sesebuah kenderaan, sama ada suspension yang lebih keras ataupun yang lebih lembut. Kereta yang digunakan untuk berlumba selalunya menggunakan suspension yang lebih keras berbanding kereta harian bagi mengelakkan kereta bergoyang semasa mengambil selekoh. Dengan erti kata lain, stiffness dan damping ratio memainkan peranan penting dalam mengawal gegaran sesebuah kenderaan. Salah satu komponen lain yang berkait rapat dengan suspension bagi mengawal vibration ialah tayar. Tayar dibuat daripada getah. Getah ni dalam sistem vibration yang umpama sebagai satu sistem damping. Ada beberapa faktor menyebabkan tayar itu vibrate. Faktor pertama, kehausan tayar. Kehausan tayar bermaksud kekurangan bunga pada tayar. Apabila tayar kurang bunga, stiffness akan tinggi. Apabila stiffness tinggi, vibration akan tinggi. Okey. Faktor kedua ialah kekurangan angin pada tayar. Apabila kurang angin pada tayar, vibration akan rendah. Okey, kita boleh buat contoh sebagai dua bola. Satu bola yang mampat dengan angin dan satu bola yang kurang angin. Apabila kita lepaskan, bola yang mampat dengan angin akan melantun lebih tinggi dan lebih kerak daripada bola yang kurang angin. Kita boleh relate pada tayar. Tayar yang kurang angin maksudnya lantunan itu akan diserap oleh tayar tersebut. Okey, faktor ketiga ialah ketebalan tayar. Apabila tayar itu semakin tebal, vibration semakin rendah. Kita boleh compare antara bas dan kereta. Bas akan mempunyai tayar yang tebal daripada kereta.
Ini disebabkan oleh berat bas itu sendiri. Berat bas lebih tinggi daripada berat kereta. Kesimpulannya antara enjin, suspension dan tayar berkait rapat dalam mengawal vibration. Kenapa kita perlu kawal vibration? Cuba kita lihat kenderaan-kenderaan di sekeliling kita. Kita menggunakannya sebagai satu pengangkutan harian untuk bergerak dari satu tempat ke tempat yang lain. Kalau kita biarkan vibration ini berterusan, macam shaft tak balance ke, enjin tak balance ke, setiap komponen ini akan berfungsi secara tidak lancar. Jadi, efisiensi setiap komponen akan berkurang disebabkan berlaku energy loss yang sangat tinggi. Selain itu, seperti mana yang kita ketahui, vibration yang tinggi akan menghasilkan bunyi yang sangat-sangat kuat. Jadi, itu akan memberi ketidakselesaan kepada kita sebagai pengguna kenderaan tersebut. Dan jangan ambil mudah kerana getaran adalah permulaan kepada keretakan komponen dalam kereta anda dan kemungkinan suatu hari nanti kereta anda akan rosak. Sekarang kita sudah berada di penghujung rancangan. Kita sudah tahu bagaimana untuk mengawal vibration dalam kenderaan bermotor dengan mempelajari komponen-komponen seperti enjin, suspension, tayar serta kesan-kesannya. Pada episod yang seterusnya, kita akan mengkaji bagaimana untuk mengawal getaran dalam pengangkutan laut. Dengan itu, jumpa lagi anda semua.